Buletin pagi 23 Februari anda bersama saya Syahira Izati Yaakob, tajuk utama pagi ini. 16 rakyat Malaysia ditahan pihak berkuasa Indonesia atas kesalahan menyalahgunakan visa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Luar mengesahkan 16 rakyat Malaysia kini ditahan oleh pihak berkuasa Indonesia pada 9 Januari lalu atas dakwaan menyalahgunakan visa sosial ke Republik Berkenaan. Pakar Tulang Kaedah Perubatan Terapi China, Datuk Chris Leong bersama 19 sukarelawan untuk agensi Chris Leong Method dan empat warga asing ditahan di Palembang, Sumatera Selatan. Dalam satu kenyataan, Kementerian Luar memaklumkan pada 18 Februari lalu, Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah mengutuskan surat kepada rakan sejawatnya Retno LP Marsuni untuk memberi perhatian kepada isu kebajikan serta kesihatan tahanan. Selain itu, surat berkenaan meminta supaya mempercepatkan proses perundangan kepada mereka yang terbabit. Sehubungan itu, Konsul Jeneral Malaysia di Medan akan mengadakan satu, satu lagi lawatan konsuler dalam masa terdekat untuk mengadakan perbincangan dengan pihak Pendakwa Raya dan Pengadilan Palembang bagi memudah dan mempercepatkan proses perundangan. Lapan lelaki yang tular di media sosial kerana melakukan samun di siang hari dengan menaiki empat motosikal kini menjadi tumpuan utama Jabatan Siasatan Jenayah Polis Kontijen Selangor. Suspek yang bersenjatakan parang dan bergerak dengan menaiki empat motosikal akan mencari sasaran rumah di kawasan sunyi sebelum melakukan jenayah samun. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Selangor, Senior Assistant Commissioner Fazil Ahmad berkata, pada masa ini suspek dipercayai terbabit sekurang-kurangnya dalam enam kes samun di sekitar Kelang, Banting dan Serdang. Polis Selangor kini giat memburu semua suspek sebelum video rakaman kamera litar tertutup CCTV ketika suspek melakukan kegiatan samun tersebar di media sosial. Kami selalu seorang lelaki yang mahu keluar dari rumahnya di Bukit Kuchai, Bandar Kinrara cuba disamun tujuh lelaki menaiki empat motosikal yang sebelum itu berlegar legar di sekitar kawasan kediamannya. Namun suspek gagal untuk menyamun mangsa selepas dia bertindak melarikan diri masuk ke dalam rumah sebelum mengunci pintu manakala dua dari suspek bersenjata parang tidak berjaya memecahkan pintu rumah mangsa sebelum membocorkan tayar kereta dan melarikan diri. Polis Pulau Pinang mematahkan kegiatan sindiket memproses dan mengedar dadah yang berselindung di sebalik perniagaan alat tulis. Kegiatan dua beradik di Simpang Ampat sejak tujuh bulan lalu terbongkar selepas polis menyerbu tiga lokasi dan merampas dadah jenis heroin dan kefin. Katanya suspek pertama pemandu lori berusia 39 tahun ditahan di Taman Merak kira-kira jam 9.30 malam Rabu lalu. Polis merampas sejumlah dadah yang siap dibungkus dari lori terbabit. Susulan itu polis menyerbu rumah dua tingkat di Taman Merak Jaya yang dijadikan makmal memproses dadah. Dia ni adalah macam kedai-kedai uh, apa tu, bisnes stationery. So bahagian bawah tu macam dia ni jual fotak, apa benda tu semua tu. Uh, di belah atas rumah ni rumah dua tingkat. So tingkat di atas tu digunakan untuk tempat dia memproses uh, dadah. Ni. Manakala abang Tiri suspek pertama berusia 40 tahun disyaki ketua sindiket ditahan di Bandar Tasik Mutiara. Keseluruhan rampasan dadah membabitkan dadah jenis heroin seberat 5.6 kg dan serbuk ketvin 7.7 kg bernilai 66,500 ringgit. Ketua sindiket memiliki rekod jenayah lampau dan didapati positif dadah. Polis turut menyita dua kereta, barang kemas dan wang RM5,000. Kedua-dua suspek direman seminggu selama 27 Februari. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Di Sabah, polis menahan seorang lelaki bersama dadah jenis ganja seberat 1,158 gram dengan nilai RM2,500. Timbalan pesuruh jaya polis Sabah, Datuk Zaini Jas berkata, dadah itu dijumpai dalam kereta dan rumah suspek. Dia ada link dengan satu lagi lain yang memang kita sedang uh, menjalankan lanjut. Eh? Mana dia bukan individual, dia ada link tu satu sindikat yang lain. Menurut Dato' Zaini, suspek diberkas ketika diperiksa polis menemui sebuah beg berwarna hitam yang mengandungi dua ketulang besar berisi tumbuhan kering di syaki ganja seberat 214 gram dalam kereta suspek. Soal siasat ke atas suspek usia awal 40-an membawa kepada satu lagi serbuan di rumahnya di Taman Cantik, Kota Kinabalu. Pemeriksaan di rumah berkenaan menemui satu bagasi berwarna hitam yang mengandungi 8 paket plastik besar masing-masing berisi 5 lagi paket plastik kecil yang disyaki ganja seberat 944 gram. Dianggarkan 3.2 juta keluarga di negara ini tinggal di kawasan berisiko tinggi kerana persekitaran kehidupan yang tidak kondusif sehingga menjadi penyumbang kepada faktor risiko dalam penyalahgunaan dadah. Justeru Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Muhammad Aziz Jaman berharap usaha memperkasakan komuniti yang digerakkan Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK menerusi kempen perangi dadah habis-habisan dipergiatkan bagi mencegah serta membendung tingkah laku negatif dalam komuniti. Marilah kita sama-sama menjaga komuniti kita dengan mengambil tahu apa yang berlaku di sekeliling kita. Kita tidak boleh mengharapkan kepada pihak berkuasa atau kerajaan semata-mata dalam menangani isu permasalahan dada ini kerana dada adalah masalah kepada seluruh masyarakat dan ianya tidak akan selesai tanpa tindakan bersepadu. Beliau berucap pada majlis pelancaran Bulan Anti Dadah peringkat kebangsaan 2019 bertemakan Komuniti Kita Tanggungjawab Kita di Dataran Istana Kehakiman Putrajaya malam tadi. Bulan Anti Dadah Kebangsaan adalah usaha berterusan AADK yang membawa mesej pengamalan budaya hidup sihat selain memperkasa peranan dan tanggungjawab komuniti membantu untuk pencegahan awal. Tambah Datuk Muhammad Aziz, tren penggunaan dadah berubah daripada dadah berasaskan tumbuhan kepada dadah sintetik dan kesannya lebih berbahaya. Pada tahun 2009, hanya 340 jenis dadah psikoaktif jenis baru NPS ditemui dan meningkat kepada 803 jenis pada tahun 2017. Malah ujar beliau sebahagian besar jenayah ganas seperti membunuh yang dilaporkan media berpunca daripada pengambilan dadah. Untuk rekod, nilai rampasan dadah pada tahun lalu meningkat kepada lebih 516 juta ringgit berbanding lebih 292 juta ringgit pada 2017. Baik polis menahan 16 individu termasuk seorang wanita hasil serbuan ke atas sebuah pusat operasi judi dalam talian di dua unit kondominium mewah di Kota Damansara Selangor petang semalam. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya Assistant Commissioner Muhammad Zani Cheidin berkata sindiket perjudian berkenaan dikatakan menerima pertaruhan mencecah RM80,000 sehari. Kegiatan mereka dibongkar hasil serbuan sepasukan polis dari Jabatan Siasatan Jenayah IPD Petaling Jaya kira-kira jam 4.30 petang semalam. Siasatan mendapati pekerja berkenaan dibayar RM3,000 sebulan bagi melakukan kerja-kerja promosi perjudian atas talian yang beroperasi 24 jam. Sindiket berkenaan akan mempromosikan perjudian atas talian melalui media sosial seperti WeChat. Ikut kerja yang ada di sini, mereka bekerja selama 12 jam satu shift. Eh? UK okay, 24 jam dan Okay. Dan daripada semakan yang kita buat tu tak kurang daripada 10 akaun yang dikendalikan daripada setiap PC ni. Mana setiap PC ni ada orang. Pusat operasi ini hanya dijadikan sebagai pusat pengurusan dan pemasaran untuk menarik pelanggan dari China berjudi melalui laman web yang disediakan. Hasil serbuan polis merampas 16 buah komputer riba, 21 telefon bimbit, modem dan sejumlah kertas catatan pertaruhan. Semua mereka yang ditahan dibawa ke IPD Petaling Jaya untuk siasatan lanjut polis masih mengesan dalang utama sindiket terbabit. Kes disiasat mengikut Seksyen 4-1-G Akta Rumah Judi Terbuka 1953. Seorang pengurus jualan sebuah syarikat mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur atas 14 pertuduhan menggunakan dokumen tanda tangan palsu berhubung perjanjian pembelian kereta 4 tahun lalu. Tertuduh membuat pengakuan itu selepas kesemua pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan tiga magistrate berasingan. Mengikut pertuduhan pertama hingga ke-14, tertuduh didakwa dengan curangnya telah menggunakan dokumen Agreement to Buy yang mengandungi tanda tangga palsu sebagai tulen kepada syarikat Kah Bintang Auto Sdn Berhad dengan tertuduh mempunyai sebab untuk mempercayai bahawa dokumen itu adalah palsu. Kesalahan didakwa dilakukan di syarikat berkenaan di Jalan Ipoh antara 3 Julai 2015 hingga 28 Januari 2016. Pertuduh pertuduhan dikemukakan mengikut seksyen 471 Kanun Keseksaan yang boleh dihukum di bawah seksyen 465 Kanun Sama yang memperuntukkan hukuman penjara maksimum 2 tahun atau denda atau kedua-duanya jika sabit kesalahan mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin 22500 ringgit dengan seorang penjamin 28 dan 2 April depan sebutan semula kes Dua kes jenayah membabitkan kematian dua kanak-kanak di pekan Pahang sepanjang Februari ini yang mendapat perhatian yang Dipertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah baginda menzahirkan kebimbangan dan duka cita sambil menegaskan kes seperti itu tidak sepatutnya berlaku. Ditah Baginda agar semua pihak supaya bukan sahaja mengawasi anak-anak, malah mungkin ibu bapa yang mengalami tekanan sehingga mengakibatkan kejadian berkenaan. Kebimbangan dan duka cita dizahirkan Baginda, susulan kes bunuh kanak-kanak perempuan Siti Masita Ibrahim, 11 tahun, di Kampung Tanjung Medang Hilir 30 Januari lalu diikuti kes terbaru kejadian dera sehingga meragut nyawa kanak-kanak lelaki Muhammad Hafiz Abdullah, 5 tahun di Kampung Batu Balik pada 19 Februari. Selain kes jenayah itu, baginda turut bimbang terhadap peningkatan kes penyalahgunaan dadah. Suasana di Tasik Shah Alam Section 14 Shah Alam Selangor gempar apabila seekor anak buaya tembaga ditemui di pam air tasik itu semalam. Reptilia sepanjang 0.6 meter itu ditemui orang awam yang melalui kawasan berkenaan pada jam 9.30 pagi sebelum menghubungi pihak bomba. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Shah Alam Timbalan Penguasa Bomba Ahmad Subshan Muhammad berkata pihaknya bergegas ke lokasi sejurus menerima panggilan 9.35 pagi. Setibanya di lokasi, pihaknya mendapati seekor anak buaya berada di atas pam air di tengah tasik. Operasi menangkap buaya itu dijalankan Jabatan Perlindungan Hidup Paliar dan Taman Negara Perhilitan Selangor dengan memasang perangkap dan jaring di tasik berkenaan. Difahamkan tasik itu tidak bersambung dengan mana-mana sungai berdekatan sekaligus menolak kemungkinan buaya terbabit datang dari sungai. Reptilia berkenaan dipercayai dilepaskan oleh pihak tidak bertanggungjawab. Kementerian Kesihatan masih memerlukan penambahan kaki tangan bagi mengisi pelbagai kekosongan jawatan di kementerian tersebut. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, sektor kesihatan di negara ini berada di tahap sangat memerlukan penambahan kaki tangan terutama pekerja fasiliti kesihatan awam bagi menampung bebanan kerja yang semakin meningkat. Pada saya sangat jelas kami masih memerlukan sangat memerlukan ya, penambahan kaki tangan kerana setelah 9 bulan saya berada di sini dan kemudian uh, tidak ada kesangsian bahawa kita memerlukan penambahan kaki tangan semua ada doktornya, semua ada nursesnya, semua ada uh, peringkat uh, semuanya uh, termasuklah uh, peringkat memandu dan, dan uh, uh, ya, itu semua uh, telah kami bukakan dalam banyak mesyuarat, dalam banyak mesyuarat, Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang dilaporkan berkata, saiz perkhidmatan awam di negara ini terlalu besar dan perlu dikurangkan selaras dengan kedudukan kewangan negara ketika ini. Jelas Datuk Seri Dr. Zulkifli ketika ini jumlah penjawat awam seramai 280,000 orang di sektor kesihatan masih tidak mencukupi bagi membantu memberikan perkhidmatan yang lancar dan terbaik kepada rakyat. Lembaga hasil dalam negeri LHDN menamatkan percetakan dan pengembus pengepusan borang nyata dalam usaha meningkatkan penggunaan aplikasi digital serta melestarikan alam sekitar. Ia membabitkan borang E bagi majikan bukan syarikat mulai tahun saraan 2018. Borang BE, B, MPTP, TJ dan TF mulai tahun taksiran 2018 dan borang C1, PT, TA, TC dan TR mulai tahun taksiran 2019. Menerusi kenyataan LHDN sekiranya majikan dan pembayar cukai yang bukan terdiri daripada syarikat atau ejen cukai masih mahu mengemukakan borang nyata melalui kertas, mereka perlu memuat turun dan mencetak sendiri borang itu di portal rasmi LHDN. Borang itu boleh didapati di laman web LHDN. Bagaimanapun, borang PDF yang dicetak untuk tujuan Pengemukaan hendaklah mematuhi syarat cetakan yang ditetapkan dan borang yang tidak memenuhi spesifikasi akan dianggap tidak diterima dan akan dikembalikan semula kepada majikan atau pembayar cukai. Kenyataan itu turut menyebut pemakluman sedemikian tidak terpakai kepada majikan dan pembayar cukai syarikat yang diwajibkan menggunakan e-filing bagi mengemukakan borang C yang berkuat kuasa mulai tahun taksiran 2014 dan borang E berkuat kuasa mulai tahun saraan 2016. Sebarang pertanyaan dan kemuskilan boleh diperolehi menerusi cawangan LHDN terdekat. Ketua Setiausaha Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Seri Muhammad Mantik dilantik sebagai pengerusi bukan bebas, bukan eksekutif Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB yang baru. Ia dimaklumkan menerusi satu kenyataan media yang dikeluarkan SPNB siang tadi. Pelantikan Datuk Seri Muhammad dibuat oleh Menteri Kewangan diperbadankan berkuat kuasa 31 Januari lalu. Beliau yang juga menjawat jawatan Ketua Setiausaha KPKT sejak tahun 2015 berkelulusan sarjana statistik dari University of Minnesota, Amerika Syarikat sebelum mendapat sarjana muda matematik dari universiti yang sama. Turut dimaklumkan adalah pelantikan Jaya Silan K. Navaratnam sebagai ahli lembaga pengarah SPNB yang baru bermula 8 Februari lalu. Jaya Silan yang merupakan pegawai takbir dan diplomatik adalah ketua pengarah Jabatan Perumahan Negara. SPNB diperbadankan pada 21 Ogos 1997 dan merupakan syarikat milik Menteri Kewangan diperbadankan yang ditubuhkan untuk menyediakan rumah mampu milik selaras dengan objektif perumahan negara. Petani dan penternak di wilayah Zijiang, Timur China mengadu menanggung kerugian berjumlah 29,000 dolar Amerika akibat banjir. Sekurang-kurangnya 30 tan jagung, 5 tan beras dan 3 tan makanan ternakan rosak akibat ditenggelami air. Hujan lebat yang membadai wilayah Zijiang juga mengakibatkan kerosakan kepada jalan raya. Air sungai yang melimpahi tebing memburukkan lagi keadaan. Kerajaan tempatan mengerahkan kira-kira 20 anggota pengawal kebangsaan untuk membantu penduduk di daerah King Juan. Sementara itu, di Jinhua City, lebih 200 insiden tanah runtuh berlaku dan 20 jalan raya di kawasan luar bandar mengalami kerosakan. Menurut Jabatan Meteorologi Wilayah Zhejiang, hujan lebat dijangka berterusan sehingga awal Mac. Sukana, saingan bola sepak Liga Super bersambung depan dengan perlawanan keempat minggu ini, pendahulu Kedah mengutip kemenangan ketiga musim ini selepas mencatat kemenangan 2-0 ke atas PJ City FC. Satu lagi perlawanan Kuala Lumpur terus dihimpit kekalahan demi kekalahan kecundang 0-1 di tangan Terengganu FC. PJ City melayan kunjungan Kedah di Stadium MBPJ Petaling Jaya dibantu penampilan penyerang baru Safi Ali. Begitupun, pelawat lebih pantas menyesuaikan diri apabila meledak gol pembukaan pada minit ketujuh menerusi tandukan menarik Syarul Azwar Ibrahim untuk mendahului 1-0 di awal permainan. Aksi lebih seimbang selepas itu menyaksikan tuan rumah berusaha memburu jaringan penyamaan. Kegarahan mereka menyerang bagaimanapun membawa padah selepas kedah bijak melakukan serangan balas minit ke-41 untuk memerangkap PJ City buat kali kedua. Peluang disempurnakan oleh Fernando Rodriguez untuk kedudukan semasa 2-0. Kedah Kebal mempertahankan gawang daripada dibolosi babak berikutnya sekaligus menyekalkan keputusan. Ianya kemenangan ketiga dari empat perlawanan dan mengumpul sepuluh mata berada di tangga teratas Liga. So I think the boys work very hard in training and I think they did very well. I think the most important is the three point tonight. Doesn't matter one nil, Sweden or whatever. I think important is that kita still stay dengan dengan the rest to put pressure with the rest of Kehilangan dua pemain utama uh, Pedro dan juga Barat. So ini sedikit sebanyak menjelaskan ketajaman serangan kita di babak yang kedua. Sementara itu Kuala Lumpur pula berdepan Terengganu FC di Stadium KLFH Charles. Kedua-duanya turun membawa misi memburu kemenangan pertama liga, lebih-lebih lagi tuan rumah yang menghuni tangga terbawah. Namun aksi bermula lewat apabila sepak mula hanya dilakukan pada jam 9.35 malam disebabkan masalah teknikal lampu limpah. Kuala Lumpur dan Terengganu FC saling mencipta peluang menghasilkan jaringan tetapi gagal menyudahkannya sekaligus menamatkan separuh masa pertama dengan kosong-kosong. Selepas rehat, Igor Zonjik menceriakan kamp pelawat menerusi gol minit ke-68 daripada sepakan sudut. Kedudukan 1-0 gagal diubah Kuala Lumpur menyebabkan skuad bimbingan Yusri Ciklah itu dipelenggu kekalahan ketiga musim ini sementara Terengganu FC lega meraih kemenangan pertama selepas empat perlawanan. Terus ikuti buletin TV3 di platform digital dan media sosial kami. Saya Syahira Izzati Yaakob. Salam hormat dan Assalamualaikum.